Kalau bablik, parang. Kacaran itu panjai itu. Ya allah tanne ni kita. Rendu masma pora. Or naing ke itu keluarga kah alil lah. GST, andesti, andesti ni boring lah. Ini mana na? Ya pergi, orang kurtana karang kurir kerja. Gapar, ini mana pasang lah macam kah? Tanne lo urut ni na ni bal suling lah. Tolong lah, katanya berapa? Modal macam ni, anda macam ni, indah macam ni, pati macam ni, kota macam ni, hah? Orang macam ni, negara macam ni, selera orang ni orang ni, na, parang lah, parah, vani boleh deh, seperti tanjat itu parah, hey, parah, seperti parah, ngapa parah? Tak, lari berdu parah, orang tata AC berdu, seperti berdu parah, yang orang tanjat lah, parah, hah? Ile apa nak kuriyer kerja? Ile apa kuriyer kerja? Ya allah mana di kerja? Ippa katanya berita. Ini kemala na ya allah mana di kerja? Hah? Innada nirwa kah? Hah? Innada arsang mandringya? Ya mana ta kelvi kerja? Ya mana tuh ki boten mikir kerja? Ini ke pearl solong kah? Yana tuh ki ulah bingya? Hah? Na potal amla. Puri dah? Ini adalah semua orang mata. Wong lain, itu kita government sambla. Ni, yar orang yang beri pandan telah ada sambla orang ni, ha? Kanda? Ile, suatu lalu upu potong ni ringla. Ile suor dah sah peringla. Ile pel rada tilmi repeat adawangi sah peringla. Yaule tanya ni kita, parah? Parang lah.